Tewas tetapi bangga, itu dirasai Kapten Tenis Negara Muhammad Asyari Zainal Abidin yang mengetuai kejayaan meraih pingat gangsa berpasukan lelaki selepas tewas 0-3 kepada Thailand di separuh akhir. Malaysia turut raih gangsa berpasukan wanita. Malaysia gagal beri tentangan kepada pilihan utama Thailand di separuh akhir. Kedua-dua pemain perseorangan Muhammad Asri Marzuki dan Syed Muhammad Agil Syed Nakib tewas kepada lawan masing-masing untuk ketinggalan 0-2. Harapan kepada beregu Asyari, Aris Elias dan Hisham juga tidak kesampaian apabila tewas 1-6, 0-6 kepada Sachi Ratiwana, Sonchat Ratiwana untuk berpuas hati gangsa. Namun gangsa ini cukup bermakna kerana kali terakhir pemain lelaki menyumbang pingat ialah 2003 di Vietnam. Kita dah capai target kita untuk dapat pingat gangsa setelah tunggu pada 2003, sekarang 2015, 12 tahun kita tunggu, akhirnya kita dapat juga. Peluang ada lagi untuk dapat pingat, memang nampak sasaran pingat tu agak cerah jugalah nampaknya, tapi kita cuba lagi lah, apa-apa boleh jadi lagi kan. Okay. Cerita sama untuk berpasukan wanita. Malaysia juga tewas 0-3 kepada Thailand untuk gangsa kedua. Jawariah Nordin, Estevia dan gandingan Jawariah Yus Shazlin Yusri gagal beri tentangan kepada skuad juara bertahan itu. Actually this is my first SEA Games. So it's a very good experience for me to play the top players here, especially playing Thailand just now, top 200 world ranking, so I had a very good experience playing them. Acara perseorangan akan bermula selasa ini.